Tama ka, kita. Tapo li saho. Lela saho. Lela saho. Lela saho. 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 Nama ka kita. Nyang. Jangan lang jantung. Magaski. Jangan lupa nanti lepas aku menyanyi lagu. Kau sampai bila? Bila asau, bila asau, bila asau, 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 nyanyi lagu. Kau sampai bila? Tiba-tiba teringat lagu Siti. Menjeling, menjeling ku mata kita sama memandang. Bila asau, bila asau, bila asau, asau. Dek, sempat lagi ke kita nak makan ni? Sempat rasanya. Sekarang telah masuk waktu solat subuh. Dah tak boleh makan. Tiba.